Okay, hai semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Okay, hari ni Lia nak share tentang macam mana cikgu nak masuk dalam portal. Sebelumnya dah pernah share, tapi ni secara ringkas kita ulang kaji kembali kita nak masuk macam mana. Okay, seperti biasa cikgu boleh buka portal moi.edu.my, cikgu enter. Okay, satu tips untuk cikgu-cikgu yang nak login, kena guna incognito window. Bermaksud incognito window tu bila kita buka dia tak ada masalah untuk kita masuk. Masalah itu terjadi sekiranya kita buka window biasa, contoh window yang macam ni kita buka dan dah ada Gmail lain. Jadi bila kita masuk nanti dia akan ada problem untuk cikgu nak memilih mana satu yang kita nak sign in lah. Okay. So boleh guna incognito window. Klik saja Chrome belah kanan, right click dan pilih incognito window. Okay. Dah sampai sini cikgu terus log masuk dan masukkan cikgu punya ID dan juga cikgu punya password. Okay. Okay, kita teruskan kat bahagian ni. Bila kita masuk, ini paparan yang pertama. Okay, cikgu sebagai guru, cikgu tekan guru. Okay, dekat sini ada pelbagai bahan ataupun perkara ataupun aktiviti cikgu boleh explore sendiri. Dekat bahagian aplikasi ni ada Google, aplikasi Microsoft, Apple, cikgu sangat beruntung Okay, kita nantikan yang bahagian Apple ni. Kat sini email, kalender dan sebagainya. Okay, hari ini saya nak share mengenai macam mana kita nak masuk Google Classroom. Okay, kita pergi dekat aktiviti. Okay, cikgu nampak Google Classroom. Okay, nombor 2 ni Microsoft Teams. Saya akan buat satu tutorial khas untuk Microsoft Teams macam mana kita nak masuk. Okay, cikgu. Google Classroom. Klik untuk mula. Dan kita tunggu sekejap. Internet. Okay, ini contoh-contoh kelas yang saya dah buat. Okay, kelas saya nak buat. So, cara cikgu nak buat kelas senang je cikgu. Cikgu tekan je ni. Cikgu create kelas. Okay, cikgu nak add budak, cikgu boleh bagi melalui kod ataupun cikgu beri, cikgu add terus email-email. Tetapi untuk hari ni saya nak share macam mana kita nak bagi assignment yang mudah kepada murid lah. Okay, contoh saya pilih kelas saya 3E, contoh. Okay, 3E. Saya nak bagi kerja hari ni, saya pergi kat bahagian classwork. Kat sini saya dah buat contoh-contoh tugasan lah yang buat dalam kelas. Okay, kita create assignment. Okay, kat bahagian ni contoh saya nak buat projek buku tata bahasa. Projek buku tata bahasa. Okay, sila buat contoh Okay. Point suka hati cikgu. Ungrade tu maksudnya tak perlu ada markah lah. So saya nak buat 30. Okay. Due date terpulang pada cikgu. Topik tu mana? Bahagian mana? BM. Macam saya punya kelas ni ada bercampur subjek lain. Kalau tak ada subjek lain pun cikgu boleh buat subjek kata adjektif ke dan sebagainya. Okay, kat sini bahagian penting Kat sini add. Kalau cikgu ada bahan daripada Google Drive, cikgu boleh muat naik lah Google Drive ataupun dan sebagainya. Kat sini cikgu boleh create juga. Saya tekan create, guna kat sini. Dia lebih mudah. Form pun tak payah susah-susah, kita buat kat sini saja dan bila cikgu buat kat sini dia akan simpan dekat dalam cikgu punya Google Drive. Macam saya dah ada sedia bahan, saya terus ambil lah. Tetapi ada orang tanya cikgu, boleh kita muat naik file Microsoft Word yang kita dah buat dekat dalam komputer? Boleh, tetapi nanti bila murid buka dia akan minta beberapa step untuk membuka file tersebut. Jadi saya sarankan apa-apa buat saja dekat bahagian Google Drive. Okay, contoh saya ambil. Okay, kita tunggu. Saya nak buat projek tahun 3. Saya gunakan Microsoft PowerPoint kat sini. Tapi cikgu nak guna saya gunakan Google Slide di sini. Okay. Kat sini bahagian paling penting. Student can view file, student can edit file, make a copy. Kalau kita nak bagi projek untuk setiap murid, kita kena buat make a copy. Okay. Kalau can view, murid tengok je, baca. Contoh kita nak bagi assignment baca, kita bagi dia baca dan bila dia baca dia tekan turn in lah. Okay, saya nak buat make a copy. Okay, rasanya everything okay. Kita proceed dan kita sign. Kita tunggu.
line internet tidak masalah sikit. Sudah. Okey. Jadi kita buka kat sini, kita dah boleh tengok berapa orang turn in, 29 kosong. So kita akan tunggulah. Okey. Perkongsian yang lain, quiz assignment ni dia tak boleh banyak. Dia maksudnya kita boleh guna Google Form je, tak macam tadi lah kan, dia lebih kurang sama je. So boleh sesuai kalau kita buat form, guna quiz assignment. Kalau kita nak buat question ni satu soalan je, satu soalan yang mudah. Contoh, awak suka makan apa? Itu satu soalan yang mudah. Dan dekat mana? Kat material ni kita boleh upload lah material apa yang kita nak bagi. Okey, itu sahaja perkongsian hari ini, iaitu memberi assignment kepada murid. Itu saja. Sampai jumpa.